Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, anda bersama saya Ustaz Long bin Kecil. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada saat, detik dan waktu ini kita masih lagi diberi peluang oleh Allah untuk kita dapat sama-sama meneruskan kehidupan kita, dan mudah-mudahan kehidupan kita ini senantiasa kita manfaatkan dengan baik dalam rangka untuk membina kehidupan akhirat kita. Kerana hakikatnya kita adalah warga akhirat, kita bukan warga dunia. Keberadaan kita di dunia ini adalah untuk membina akhirat kita. Bila kita masih lagi hidup, maknanya Allah masih lagi beri kita peluang untuk kita memperkemaskan persiapan kita, persediaan kita sebelum kita dijemput pulang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, sesungguhnya satu hari nanti kita pasti akan dimandikan orang, kita pasti akan dikafankan orang, kita pasti akan disembahyangkan orang, kita pasti akan diusung ke tanah perkuburan, kita pasti akan ditinggalkan di dalam tanah bersendirian. Dan saat itu makin lama makin dekat dengan kita, bukan makin lama makin jauh daripada kita. Allah Subhanahu wa ta'ala menetapkan bahawa kita ada dua kehidupan, kehidupan dunia, kehidupan akhirat. Kehidupan dunia ini, tuan-tuan dan puan-puan, sekejap je, tak lama. Kehidupan akhirat, kehidupan yang kekal, abadi untuk selama-lamanya. Walaupun kehidupan dunia ini pendek, sekejap, tak lama, tapi dia sangat penting, kerana dia akan beri kesan kepada kehidupan akhirat kita. Bagaimanakah kita dikubur, bagaimanakah kita di padang mahsyar, bagaimana kita di tiang sirat, syurgakah kita, nerakakah kita. Ianya berkadar terus dengan bagaimanakah kehidupan kita sewaktu kita hidup di atas dunia ini. Justru itu, sesungguhnya bagi seorang yang saleh, seorang yang bertakwa kepada Allah, insya-Allah Allah akan senantiasa mempermudahkan urusan hidupnya. Dikatakan oleh Nabi SAW, barang siapa yang menjaga salatnya, Allah akan mempermudahkan urusan hidupnya di 5 tempat. Pertama, tuan-tuan, Allah akan mudahkan urusan hidup di dunianya. Allah akan berkati kehidupan dunianya, Allah akan permudahkan urusan dunianya. Jadi seorang yang senantiasa menjaga salat, rajin baca Quran, bangun malam, menjauhkan diri pada dosa dan maksiat, yakinlah tuan-tuan, Allah akan mempermudahkan, Allah akan memberkati kehidupan dunia kita. Walaupun mungkin zahirnya kita susah, zahirnya nampak kita payah, zahirnya mungkin kita didatangi oleh berbagai bentuk penyakit dan sebagainya, tetapi orang yang saleh akan melihat itu adalah merupakan ujian yang Allah datangkan atau maksud untuk mempertingkatkan lagi imannya, makamnya, darjatnya. Allah nak ampunkan dosanya dan sebagainya. Maka akhirnya kehidupannya menjadi tenang, menjadi dalam keadaan tidak berkeluh kesah, tidak mudah melatah. Jadi orang yang soleh, orang bertakwa akan melihat apa saja berlaku dalam kehidupannya, tuan-tuan, itu adalah merupakan asbab untuk dia bertambah dekat dengan Allah. Apatah lagi bila dia diuji dengan kemewahan, harta, pangkat, kedudukan, maka kesalehan, ketakwaan yang dibina akan menyebabkan harta itu menjadi asbab untuk dia bertambah dekat dengan Allah, akan menjadi asbab untuk dia menyuburkan lagi usaha-usahanya untuk membina akhiratnya. Itu di dunia, tuan-tuan. InsyaAllah Allah akan semua permudahkan, memberkati, memimpin, memandu dia dalam apa keadaan dia, sehingga akhirnya dia jadi satu yang tenang, yang tidak mudah melatah dalam apa saja situasi. Yang kedua, satu orang yang saleh, satu yang bertakwa, insya-Allah Allah akan mempermudahkan urusan alam barzahnya. Kuburnya akan menjadi taman syurga,
tidak ada azab atasnya, insya-Allah tidak ada soalan, dan soalan-soalan yang diberikan kepada mudah untuk dia menjawab dengan baik dan tenang. Di kubur Allah memudahkan urusan. Ketiga, orang yang saleh, bertakwa, insya-Allah di padang mahsyar dia akan dapat buku catatan amalannya daripada tangan kanan. Tuan-tuan, ada dikatakan bahawa satu orang yang asi, ahli maksiat dan sebagainya, mereka akan mendapat buku amalan mereka daripada tangan kiri, tuan-tuan. Dan ada juga yang lebih teruk, tuan-tuan, ya, akan dapat daripada belakang dalam keadaan dibaling. Allahu Akbar. Jadi orang yang saleh, orang yang bertakwa, insya-Allah akan dapat buku catatan amalannya daripada tangan kanan. Dia katakan barang siapa yang mendapat buku catatan amalannya daripada tangan kanan, maknanya urusan akhiratnya, urusan mahsyarnya akan dimudahkan oleh Allah SWT. Yang keempat, tuan-tuan, satu orang yang saleh, insya-Allah, yang bertakwa, mereka akan melintas sirat pantas seperti kilat, tuan-tuan. Allahu Akbar. Besok di titian sirat itu, keadaan bagaimana kita melintasi itu berbagai. Tuan-tuan, susah, ada yang berjalan kemudian jatuh ke dalam neraka dan sebagainya. Tetapi orang yang saleh, orang yang bertakwa kepada Allah, insya-Allah, tuan-tuan, yakinlah mereka akan melintasi sirat pantas seperti kilat. Allahu Akbar. Dan yang kelima, tuan-tuan, yang terakhir, orang yang saleh, orang bertakwa, insya-Allah akan masuk syurga tanpa hisab, tuan-tuan. Allah. Sebab itu pentinglah dalam kegairahan kita, ya, membina kehidupan akhirat kita, penting untuk kita istiqamah. Jangan mudah kita terperangkap dengan berbagai bentuk tipu daya yang datang daripada syaitan, daripada manusia, dan kadang-kadang daripada pemikiran kita sendiri. Akhirnya kita menjadi lemah, malas, dan kita akhirnya hanya mengharapkan belas ihsan daripada Allah tanpa kita berusaha, kita rasa dah cukup dan sebagainya. Tuan-tuan, dunia bukan tempat untuk kita beristirahat. Dunia tempat untuk kita bekerja, membina akhirat kita. Bila rehat, tuan-tuan? Bila kita mati. Jadi selagi kita hidup, tuan-tuan, kita susunlah perancangan yang strategik bagaimana untuk kita utilize the balance of our life. Macam mana kita nak manfaatkan baki hayat kita yang tinggal ini, yang kita tak tahu berapa banyak lagi, tuan-tuan, ya. Mungkin ada dari kita yang tinggal hanya berapa tahun saja lagi, mungkin ada yang tinggal berapa bulan saja lagi, mungkin ada dari kita yang tinggal hanya beberapa hari, bahkan ada yang tinggal mungkin hanya beberapa jam, bahkan mungkin ada yang beberapa minit, bahkan saat. Yang jelas kita makin lama makin dekat dengan kematian. Maka kita gunakanlah setiap saat daripada baki hayat kita dengan sebaik-baiknya. Bukan hanya kita berusaha membina kehidupan akhirat untuk diri kita supaya kita boleh selamat di kubur, mahsyar, sirat, tapi dalam masa yang sama kita ajaklah orang lain, kerana syurga itu bukan hanya untuk kita. Sesungguhnya Nabi SAW dihantar oleh Allah untuk menyelamatkan umatnya. Siapakah umatnya? Pertama yang dah Islam, kedua yang belum Islam. Jadi kita yang dah Islam kena lihat, pertama yang Islam sama-sama kita, tetapi mereka masih lagi lumpuh dalam taat. Dia Islam tapi tak jaga salat, dia Islam tapi tak jaga aurat, dia Islam tak kisahkan akhirat. Dia adalah mungkin adik-beradik kita, jiran kita, kawan kita, sahabat kita dan sebagainya. Maka kita perlu ada perasaan simpati, kasih, sayang, dan dengan perasaan itu kita jumpa dia, kita ajak dia, tuan-tuan, kita rayu, cakap dengan lemah lembut, dan malam hari kita doa untuknya. Dan yang kedua, tuan-tuan, umat Muhammad ini adalah mereka yang belum Islam. Jadi kita juga perlu lihat bagaimana mereka yang belum Islam, mereka juga boleh dapat hidayah, mereka juga boleh dapat keselamatan. Akhirnya bukan hanya di dunia, bahkan di kubur, mahsyar, sirat, dan yang boleh masuk syurga Allah dengan selamat. Tuan-tuan, marilah kita usahakan bagi hayat kita ini dengan sebaik-baiknya. Sekian yang saya dapat sampaikan. Mohon maaf kalau salah silap terkasar bahasa. Semoga kita jumpa lagi, insya-Allah. Kalau tak sempat jumpa di dunia, mudah-mudahan kita jumpa di syurga. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.